wabarakatuh. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah SWT kerana dengan limpah kurnianya kita masih lagi diberi kesempatan untuk sama-sama hadiri majlis kuliah awal yang dibawakan khas oleh Mana Holdings dan Muhad. Saya maklum-alukan kedatangan semua yang berada di Facebook dan juga di dalam Zoom. Selamat datang. Siapa yang ada dekat dalam Facebook tu bolehlah like dan share kita punya kuliah awal pada hari ini, insya-Allah. Dan bila share tu kita doakan supaya ramai lagi yang dapat manfaat dan ramai yang dapat dengarkan tajuk yang kita bawakan hari ini, iaitu masa terbaik untuk wakaf. Okey, alhamdulillah hari ini dengan tetamu kita iaitu Dai Hidayu. Dai Hidayu dia akan mengupahkanlah berkenaan tajuk yang kita bincangkan untuk kuliah awal kita pada hari ini. So, saya tanpa melengahkan masa lagi nak silakan Ustazah Dai Hidayu untuk berkuliah kita, insya-Allah. Baik, bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Pertama, terima kasih kepada saudara moderator, saudara Hakim. Terima kasih kepada penganjur kita pada hari ini iaitu Mana Holdings Sdn Bhd. Ba'da a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa anzilhu al-munzal al-muqarrab minka yawmal qiyamah. Allahumma aftah alaina hikmataka wa anshur alaina min khazain rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi zidna ilman nafi'an warzuqna fahman. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi tammim bil khair. Amin, amin, amin ya rabbal alamin lillahi ta'ala. Alhamdulillah tuan-puan penonton seluruhnya yang menonton ketika ini, saya doakan sesiapa pun, di mana pun anda semua berada, kalian semua berada, tuan-puan semua berada, moga-moga sentiasa berada dalam keadaan yang sejahtera, yang selamat, dalam keadaan Allah redha, dalam keadaan kita ketika mana pun kita berada ketika ini, insya-Allah. Dan moga-moga dalam jam-jam pukul 3 petang kan, waktu lepas tengah hari ni, saudara Hakim dah makan tengah hari dah? Sudah, alhamdulillah. Baik ya. Dan saya harapkan seluruh pun penonton yang menonton di Facebook mungkin, yang berada di mana pun, ya, secara live ketika ini, dalam keadaan yang sudah pun kan, lepas-lepas ambil makan tengah hari ni, kita duduk-duduk santai-santai untuk kita sama-sama dengan perkongsian, insya-Allah. Dan bila kita sebutkan tadi, subhanallah ya, tajuk yang saya rasa sangat-sangat cukup baik yang dibawakan oleh Mana Holdings Sdn Bhd berkaitan waktu terbaik untuk kita wakaf. Sebab tu bila kita bincang tentang wakaf ini, apa itu wakaf ya? Mungkin ada yang kata wakaf ni macam wakaf ke? Kan, wakaf macam kita baca Al-Quran tu ada tempat berhenti ke dan sebagainya. Kan ada orang masih lagi mungkin keliru ataupun yang dah tahu pun. Alhamdulillah. Jadi kita tengok ini dulu apa antaranya bila kita bincangkan apa maksud wakaf itu sendiri. Wakaf ataupun dari sudut bahasanya membawa maksud berhenti, menegah ataupun menahan. Kan berhenti, menegah ataupun menahan dari sudut bahasa. Dan kita tengok pula dari segi istilah wakaf ini apa, adalah menahan benda agar tidak dimiliki serta agar manfaatnya, kebaikannya, kelebihan dari harta tadi ataupun dari apa perkara tadi boleh disedekahkan, boleh dipanjangkan kepada ramai lagi orang yang dapat lagi kebaikan. Maka jadilah pemilikan harta tersebut beralih. Sebelumnya mungkin kita punya kan harta ke wang ringgit ke apa perkara pun, tetapi bila kita sebut tadi wakaf, dia dah beralih kepada orang lain yang lebih memerlukan mungkin, yang dapat manfaat yang lebih banyak, insya-Allah. Sebab itu subhanallah kita tengok antara beberapa definisi ya wakaf ini oleh para ulama. Ya, bagaimana apa wakaf ini yang disebut oleh para ulama? Antaranya kita lihat bagaimana disebutkan oleh Ibnu Hajar Al-Haytami, ya, menyebutkan ta'rif ataupun definisi ataupun maksud wakaf itu dalam konteks syariah. Ya, apa maksudnya? Iaitu menahan harta yang boleh dimanfaatkan selama perkara tadi masih baik dengan cara memutuskan hak kepemilikan atas hal tersebut dan diberikan untuk kepentingan yang dibolehkan. Apa maksudnya tu? Ya, memutuskan hak ke atas kepemilikan kita lah. Ya, kalau dulu mungkin ya
perkara-perkara tersebut, duit, harta, perkara benda dan sebagainya, tanah mungkin dan sebagainya, itu kita punya. Tapi bila kita sebut kita nak mewakafkan, kita nak memberikan, kita nak menyedekahkan, dia beralih kepada yang lebih layak dan sebagainya. Diputuskan kepada kita dan dialihkan kepada kepentingan tadi, kepada yang lebih memerlukan. Dan kita lihat pula menurut Dr. Wahbah Az-Zuhaili yang menyebutkan wakaf ini apa? Menahan harta benda yang kekal zatnya serta boleh dimanfaatkan bagi tujuan kebajikan, kebaikan dan diserahkan kepada pihak tertentu yang boleh kita harapkan dan dapat mendekatkan tujuannya untuk mendekatkan diri kita kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi saya yakin dan percaya tuan-puan, para pewakaf sekalian yang sedang menonton ketika ini, jadi kita sangat-sangat berkeyakinan bahawa bila kita mewakafkan, kita memberikan, menyalurkan apapun bentuknya secara tunai dan sebagainya, kita yakin bahawa tempat tadi, sebagai contoh kita ada medium mana holding Sdn Bhd menyediakan platform untuk kita menyediakan ataupun kita tahu kami nak berwakaf dan ada tempat yang kita tahu tempat inilah yang akan menjalankan amanah yang sebaiknya. Maka selesai, kan tak payah dah nak rusing-rusing, kita takut kalau kita buat di sini-sini sampai atau tidak apa yang kita nak wakafkan ataupun sampai atau tidak apa yang kita nak berikan. Maka telah ada platform yang telah disediakan. Maka kitalah yang perlu mengambil jalan. Jalan apa? Keputusan dengan segera. Sebab itu tajuknya adalah waktu terbaik untuk wakaf. Kita akan bincang nanti beberapa keadaan. Ya, adakah keadaan ini atau keadaan tertentu? Sebab itu kita kata fastabiqul khairat, bersegeralah kita nak melakukan kebaikan. Ulama kata jangan menunda-nunda. Sebab bila sebut fastabiqul khairat tadi, ya, bersegera dengan kebaikan, melakukan kebaikan ini perlu bersegera. Sebab apa? Ulama kata jangan menunda-nunda bila kita nak buat sesuatu kebaikan, kerana setiap daripada kita melaluinya dengan masa. Setuju kan? Kita melalui dengan masa. Jadi kita tak tahu kalau kita kata nantilah, kemudianlah, ya, sempat ke? Ya, masih ada ke lagi nanti tu? Ya, jadi kerana itulah jangan menunda-nunda. Sekaranglah kita nak bersegeralah. Ya, kalau boleh cepat-cepatlah. Begitulah ya seumpamanya. Untuk apa? Akhirnya sebenarnya tuan-puan sekalian, bila kita sebut tentang wakaf ini, kebaikan itu memang untuk kita sebarluaskan kepada masyarakat yang lain yang lebih memerlukan. Tapi kita kena ingat, akhirnya kita nak lagi kebaikan itu balik-balik pada kita. Setuju tak? Ya, sebab akhirnya nanti segala yang kita lakukan tadi itu akhirnya akan kembali balik untuk kita. Kita yang perlukan kebaikan-kebaikan tadi. Bila kita dah memberi sumbangan, kita dah membantu orang lain, dan akhirnya kebaikan tadi akan membantu kita nanti. Untuk apa? Untuk kehidupan yang lebih sejahtera, yang lebih bahagia, yang lebih menenangkan. Di mana? Pastilah di negeri abadi kita nanti, di hari akhirat kelak. Itu yang perlu lagi untuk kita nak pegang, untuk kita fikirkan bersama insya-Allah. Sebab itu subhanallah, bila kita sebut lagi tentang wakaf, saya nak kita sama-sama kongsikan dalam surah Al-Baqarah. Ya, jadi tuan-puan, siapa yang ada Al-Quran mungkin ketika ini ataupun ada terjemahan dan sebagainya, boleh rujuk kita sama-sama. Kita rujuk dalam surah Al-Baqarah ayat 261 hingga ayat 262. Subhanallah. Bagaimana Allah berfirman berkaitan tentang kita bincang pada hari ini kan. Kita nak tengok, ya Allah, Allah memberikan banyaknya kebaikan, banyaknya kelebihan. Kenapa tidak kita ambil grab cepat-cepat ni? Kan ambil peluang ni segera. Baik, kita lihat dalam ayat ini. Ba'da a'udzubillahi minasyaitonir rajim. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء Wallahu wasi'un alim. Baik, kita lihat dalam ayat yang 261 ini, Allah berfirman apa maksudnya. Perumpamaan bagi orang yang mendermakan hartanya di jalan Allah seperti sebutir biji yang menumbuhkan 7 tangkai. Pada setiap tangkai ada 100 biji. Allah melipat kali gandakan bagi sesiapa yang dia kehendaki, dan Allah maha luas lagi maha mengetahui. Dan dalam sambungan ayat tadi, dalam surah Al-Baqarah ayat 262 pula,
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Dalam ayat 262 Allah berfirman, orang yang mendermakan hartanya di jalan Allah kemudian tidak mengiringi apa yang didermakan itu dengan menyebut-nyebutnya dan menyakiti perasaan penerima, maka mereka memperolehi pahala di sisi Tuhan mereka. Tidak ada rasa takut pada mereka dan mereka tidak bersedih hati. Ya, dan kita lihat tuan-puan, sadaqallahul azim, dalam ayat ini ya Allah berfirman dalam surah Al-Baqarah, subhanallah, ya, menurut Imam Ibn Katsir, ya, menurut Imam Ibn Katsir bahawa Allah menjelaskan maksud ayat ini, perumpamaan ini dikatakan apa? Dilipat kali gandakan. Ya, dilipat kali gandakan bagi orang yang menafkahkan hartanya, mewakafkan hartanya. Dan bila kita kata kita bagi satu benda, seolah-olah dalam ayat ini memberikan perumpamaan, nak katanya bila kita buat satu perkara, satu benda, maka Allah melipat kali gandakan dalam keadaan yang kadang-kadang kita tak terfikir pun di akal kita. Terlalu banyaknya. Begitu. Ya. Kalau kita bahasa mudahnya kita kata infinity pun. Ya. Kalau dalam ayat ini disebutkan dari tangkai itu dikeluarkan pula berapa pula bijinya dan sebagainya. Subhanallah, kita tak bayang. Ya, satu biji tadi ada tangkainya, dari tangkai-tangkai tadi kemudian keluar pula hasil-hasil yang lain. Subhanallah, daripada satu biji benih. Maka daripada satu perkara yang kita dapat, yang satu perkara yang kita buat, yang kita bagi, kita dapat lebih banyak lagi. Begitulah. Ya, menurut Imam Ibn Katsir, Allah melipat kali gandakan ganjaran pahala tanpa ternilai oleh di akal fikir kita. Sebab itu subhanallah, kita nak dapat kat mana ni? Dengan mewakaf, dengan bersedekah. Inilah caranya insya-Allah. Dan bila kita lihat pula dalam surah yang sama tadi dalam ayat 262, siapa yang mendermakan hartanya di jalan Allah, kemudian dia tidak mengiringi apa yang didermakan itu dengan menyebut-nyebut atau menyakiti perasaan penerima, maka mereka memperolehi pahala di sisi Tuhan mereka. Kadang-kadang biasalah kan, kita manusia kan, kadang-kadang bila kita dah bagi tu, tadi terbagi banyak pula, contoh kan, tadi terbagi banyak, duk fikir pula, ya, sampai ke sudah, ya, terbayang-bayang pula, ya, konon-konon tadi nak bagi RM50 contoh, ya, kemudian terbagi pula RM200, terbayang-bayang dah sampai ke malam, sampai ke sudah, ya. Sebaik-baiknya apa? Bila kita nak memberi, berilah dengan sepenuh hati tanpa kita dah teringat-ingat dah. Kan? Sebab apa? Kenapa tujuannya? Kenapa tidak boleh lagi menyebut-nyebut lagi apa yang kita bagi tadi? Tujuannya agar kita punya keikhlasan tadi tidak terganggu gugat. Itu ya, kerana dalam kita kata dalam hati ni kan kadang-kadang dia boleh macam-macam kan, mempersoalkanlah penyakit-penyakit hati yang sebagainya. Jadi kita kalau boleh lupakan, terus melupakan apa yang telah kita bagi. Sebab itu adalah cara yang terbaik. Jadi moga-moga tuan-puan, Allah Maha mengetahui banyak mana ke, sejauh mana pun niat kita, Allah Maha mengetahui. Moga-moga dengan apa yang kita buat, usahakan ketika ini, moga-moga inilah yang kita kata kebaikannya nanti akan kita dapat kelak nanti di hari akhirat. Sebab itu subhanallah, ya, sebelum kita tengok nanti apakah waktu terbaik untuk kita wakaf, saya akan kongsikan nanti 5 perkara insya-Allah. Tapi sebelum tu kita lihat, kita nak ambil motivasi dulu ni kan. Sebelum kita kata nak wakaf ni, lepas ni kita nak wakaf, siapa? Kepada semua penyumbang pewakaf yang telah sedia ada bersama dengan Mana Holding Sdn Bhd, alhamdulillah, teruskan dan teruskan. Kepada yang mungkin baru menonton, yang mula-mula rasa macam nak tapi tak tahu macam mana dan sebagainya, saya yakin nanti moderator kita Saudara Hakim akan jelaskan nanti dalam selingan-selingan iklan kita insya-Allah. Jadi jom bersama-sama untuk kita wakaf. Kerana apa kita lihat bagaimana sahabat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Antaranya kita lihat siapa, ini yang famous ni, antaranya orang kaya yang banyak bersedekah. Siapa? Abdurrahman bin Auf. Orang yang sangat-sangat kita kata bercita-cita, sangat-sangat berazam untuk banyak bersedekah. Kalau sebolehnya semua hartanya untuk diberikan ke jalan dakwah, ke jalan Islam, sehinggakan sebegitu sekali. Kita lihat pula bagaimana Uthman bin Affan sekalipun, bagaimana mereka ini
sangat-sangat kita kata determination, sangat-sangat bersemangat tinggi untuk sama-sama, sebab mereka tahu dengan jalan sedekah mereka akan bukan sahaja membantu orang lain, kan kita sebut tadi bukan saja hablum minan nas, bukan saja kita nak bantu orang yang memerlukan, orang yang susah, tapi akhirnya dengan apa perkara yang kita bagi, ramai orang dapat manfaat. Daripada manfaat tadi, subhanallah tuan-puan, cuba bayangkan setiap orang yang kita bantu, setiap orang yang kita salurkan, mereka dapat kelebihan manfaat wakaf tadi, maka doa-doa dari mereka, kebaikan-kebaikan yang mereka lakukan tidak putus-putus sehingga hari kiamat, maka kebaikan-kebaikan itu akan balik-balik pada kita, subhanallah. Sebab itu kita lihat, kita nak menjejaki bagaimana sahabat-sahabat sangat-sangat, mereka ini sangat-sangat bercita-cita, sangat bersungguh-sungguh dalam erti kata banyak memberi, banyak membantu, subhanallah. Sebab itu antara lain kita lihat bagaimana dalam kisah sahabat tadi sehinggakan memberi motivasi kepada siapa? Kita lihat Abdul Rahman bin Auf, Uthman bin Affan, kisah mereka ni sangat-sangat kuat, hebat dalam bersedekah sehingga memberi motivasi kepada sahabat Ansar. Siapa dia? Iaitu Abu Talhah. Ketika mana Abu Talhah tahu ni, dua orang sahabat tadi ni sangat kuat bersedekah, sangat kuat membantu, sehingga turunnya ayat Al-Quran yang menyebutkan tentang bagaimana mereka ni bila memberi, membantu, bersedekah akan diberikan ganjaran yang Allah berikan kepada orang yang sama. Sebab itu disebutkan ulama kata ayat Al-Quran yang disebutkan tadi bukan khusus hanya untuk mereka, tetapi semua orang yang nak berkeinginan untuk membantu, untuk melakukan infak, wakaf, sedekah, kita pun akan dapat lipat ganda ganjaran dan kebaikan, insya-Allah. Sebab itu kita tengok bagaimana Abu Talhah sebagai contoh sangat-sangat bermotivasi dengan perkara itu sehingga kan di Madinah dia mempunyai kebun kurma yang paling banyak. Abu Talhah ni, maka dia memilih kebun kurma yang paling dia sayang. Di mana? Di Bayruha. Tempat yang paling kita kata kalau bagi Abu Talhah ni tempat kebun kurma yang paling subur lah, yang paling kalau kata banyak-banyak kebun ni lah yang paling terbaiknya hasilnya. Dan apa yang berlaku? Kebun yang terbaik itulah yang diwakafkan untuk urusan manfaat orang lain. Subhanallah. Yang mana yang terbaik itu yang diberi, kan? Jadi kita lihat pula antara lain, kita lihat Saidina Umar Al-Khattab juga kan mewakafkan tanah yang bernilai yang paling tinggi itu di Khaybar sebagai contoh. Tanah itulah yang diwakafkan untuk orang lain ataupun masyarakat mendapat manfaat kebaikan. Subhanallah. Sebab itu bagaimana kisah-kisah ini kita nak kan manfaat tadi kan. Manfaat akan balik-balik pada kita. Bagaimana kita tengok tadi Saidina Uthman, Abdul Rahman bin Auf, Abu Talhah, Saidina Umar Al-Khattab dan sahabat-sahabat yang lain hatta sekalipun. Dan saya sangat tertarik bila dalam satu kisah bila baginda Nabi banyak memberikan ataupun mengatakan kepada para sahabat, bersedekahlah, membantulah, memberilah, sehingga kan Bilal bin Rabah tidak ada harta pun untuk diberikan, sehingga kan nak kata tak ada harta tapi nak bagi juga, sampai sebegitu sekali semangatnya untuk memberi. Kerana apa? Nak mengejar tadi kebaikan, manfaat yang akan akhirnya dapat balik pada diri kita. Subhanallah. Sebab itu tuan-puan, ini motivasi sebenarnya kan, bila kita dah tahu, subhanallah, adakah kita nak biarkan ataupun kita nak sama-sama bekerja-kejar, bersegera untuk mendapat kebaikan-kebaikan tadi akhirnya untuk kita, insya-Allah. Dan tuan-puan, setuju atau tidak kata saya, kan kadang-kadang kan bila kita tengok dalam fasa-fasa sekarang ni, khususnya fasa-fasa PKP, kan, ramainya orang yang kita lihat orang sini perlukan bantuan, orang sana perlukan bantuan, dan dalam fasa-fasa inilah kita perlu banyakkan dengan apa? Dengan panjang tangan. Panjang tangan ni apa? Maksudnya bukanlah panjang tangan mencuri kan? Panjang tangan dengan banyak lagi memberi. Ringankan tangan dengan banyakkan memberi. Lihat orang sekeliling mana yang susah. Sebab apa tuan-puan, bila saya sekarang mengendali beberapa kes counselling bersama dengan klien-klien yang tertentu lah, bersama dengan beberapa jabatan antaranya di JAKIM. Bila kita jumpa dengan klien-klien, ada kes-kes antara klien yang hampir-hampir bunuh diri. Hampir-hampir bunuh diri tuan-puan. Kenapa? Rupa-rupanya bila kita semak-semak, rupa-rupanya dia dah beberapa hari tak makan. Ada anak-anak kecil, isteri yang sedang sarap mengandung, dia yang dah tak larat untuk bekerja kerana adalah faktor-faktor tertentu. Sebelumnya pernah dijangkiti dengan positif COVID sebelumnya, dan ada prolong punya efek, simptom dan sebagainya. Dan subhanallah tuan-puan, kita tak tahu benda ini berlaku mungkin di keliling kita, berdekatan kita pun.
yang berlaku mungkin dengan jiran tetangga kita, dengan orang-orang sekeliling kita. Sebab itulah kita lah yang perlu kena cakna, perlu prihatin, perlu tengok, perlu keluar tengok keadaan sekeliling. Sebab itu subhanallah, kita moga-moga dengan bantuan kecil kita, kan, dengan apa yang kita bagi, dengan apa yang kita cuba bantu, mungkin dari pandangan kita kecil, tapi dari pandangan orang yang menerima itu sangat besar, sangat bernilai. Sebab itu subhanallah, kita tuan-puan, bukan orang lain, kita kena mulakan dengan kita. Jangan tunggu orang sebelah buat dulu, kan. Tak apalah saya nanti tunggu orang bagi dulu, tunggu orang wakaf dulu, tunggu orang ya, sampai kesudah kita tidak bermula. Ya, sebab itulah kita kena mulakan. Sebab itu kita sangat-sangat beruntung kerana kita ada platform yang boleh untuk kita salurkan dan diuruskan. Kita dah tahu kalau kita salurkan pada tempat-tempat sebagai contoh, di mana holding sebagai contoh, kita tahu disalurkan di mana dan di mana. Maka kita dah tak perlu runsing dan sebagainya. Dan moga-moga tuan-puan, inilah kita kata akhirnya nanti kebaikannya akan dapat balik. Dan saya yakin dan percaya tuan-puan tak sabar-sabar ni, kan, nak tunggu apa 5 perkara waktu yang terbaik untuk wakaf. Jadi insya-Allah saya yakin saudara moderator saya pun tak kira ni 25 minit ke kan, kita perlu ada rehat sebagainya. Mungkin nanti saudara moderator kena bagi green light kat saya lah, insya-Allah, ya. Baik. Dan bila kita lihat, ya tuan-puan muslimin muslimat, kita yakin dan sangat-sangat yakin dan percaya, dan kita sangat-sangat sering kerap kali mendengar hadis baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi bersabda, ya, berkaitan apa? Berkaitan 3 perkara yang bila manusia itu mati, meninggal dunia, maka perkara inilah yang akan berkekalan, tidak akan terputus. Maka subhanallah, apa antaranya tadi kita bincang, semua ni kita dah biasa dengan. Antaranya adalah sedekah jariah, ataupun kita sebutkan perkara yang kita berikan sebagai seseorang tadi mendapat manfaatnya kembali, kan, sebagai contoh infak, wakaf dan sebagainya. Sebab itu tuan-puan, antara bila kita bincang, kita naklah ini, moga-moga bila kita hatta kita meninggal dunia kelak, seolah-olahnya saham akhirat kita, kan, bekalan amal kita terus masuk dalam bank amalan kita. Kita dah tak bekerja. Contoh begitulah, kan. Analoginya beginilah, kan. Kita bekerja penat, kemudian kita pencen. Bila kita pencen, kita dah tak ada sumber pendapatan, kan. Kita dah tak bekerja, kita dah tak larat, dah tua dan sebagainya, kita pun duduk rumah. Tapi sebab pencen tadi, mungkin ada orang yang pencennya duitnya tetap masuk. Bulan-bulan duit pencen masuk. Jadi seolah-olahnya begitulah, tak kerja pun dapat duit pencen. Contoh begitu. Jadi kita harapkan moga-moga tuan-puan, ya, di alam kubur, di alam barzakh nanti, ataupun di hari akhirat kelak nanti, itulah juga yang akan kita dapat, kan. Kita ni dah tak ada kat dunia, dah tak bekerja dah tak boleh untuk melakukan amal soleh dah, sebab dah mati, dah meninggal, dah terputus kehidupan kita dengan dunia ketika ini. Dan apa yang boleh kita harapkan adalah tidak terputusnya, apa tadi kita kata, saham kebaikan, saham akhirat kita dalam masuk terus dalam bank amalan kita, insya-Allah. Moga-moga itu yang kita nak. Subhanallah, kita lah orang yang beruntung ketika itu. Dan tuan-puan muslimin muslimat, moga-moga inilah antara motivasi kita kuat-kuat, kita pegang ini erat-erat, kita sama-sama, ya, apa yang kita mampu untuk kita berikan, berilah, walau sedikit, berilah, ya, jangan berkira-kira, jangan kata tunggu banyak, kan, sampai kesudah tak banyak-banyak pun, sampai kesudah tak bagi-bagi pun, ya, itulah antaranya. Sebab itu antara 5 perkara, 5 waktu yang terbaik yang kita akan bincang, insya-Allah. Kalau tak sempat habis untuk slot pertama, mungkin kita akan sambung nanti lepas rehat, ya, insya-Allah. Antara yang pertama apa, daripada Abdullah ibn Abbas, baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, antaranya igtanim khamsan qabla khamsin. Saya yakin ni biasa dengar, kan, rebutlah 5 perkara sebelum datangnya 5 perkara. Sebab itu bila kita kata waktu terbaik untuk wakaf, ini antara contohnya, ini antara perkara waktunya yang kita kena sama-sama rebut juga. Antaranya yang pertama apa, syababaka qabla haramika. Apa maksudnya? Ketika usia remajamu atau ketika usia mudamu sebelum datangnya usia tuamu. Subhanallah. Sebab itu tuan-puan muslimin muslimat, para pewakaf sekalian, jangan dok kata tunggu dah tua nantilah, ya, tunggu dah tua, tunggu dah berusia nantilah baru wakaf. Ya, yang muda-muda pun silakan, tafadhal, kita nak sama-sama raikan. Sebab itu yang menonton ketika ini mungkin di Facebook Live, sama-sama kita tag ramai-ramai kawan-kawan sahabat kita yang mungkin muda-muda lagi, silakan, yang belia-belia lagi silakan. Sebab apa? Waktu muda inilah waktu terbaik untuk kita banyak memberi, banyak mewakaf.
Sebab apa? Kerana waktu muda ni kita ada kudrat, kita bekerja. Sebab itu kita tengok ramai kan, sekarang ni ramai orang muda yang bekerja satu hari tiga pekerjaan berbeza-beza. Ya, pagi kerja lain, petang kerja lain, lagi malam kerja lain pula. Kenapa mampu? Sebab kita muda kan, masih ada kudrat, fizikalnya masih kuat. Tapi kalau katalah ibu-ibu, ayah-ayah, pakcik-makcik yang dah berusia tu, larat ke? Satu hari 3 kerja, subhanallah, mungkin tak larat. Kalau yang buat pun dalam keadaan yang kita kata dalam keadaan yang terhad, kan, subhanallah. Tapi ada juga kan ibu-ibu, ayah-ayah yang dah berusia tapi masih bekerja. Alhamdulillah, tabarakallah, moga Allah berkati usaha. Sebab apa? Dalam keadaan masih dalam, kita kata dah berusia pun, dah tak larat pun, tapi nak juga untuk apa? Untuk sara keluarga dan sebagainya, bekerja, keluar dan sebagainya. Alhamdulillah. Tapi kita bincangkan, bila kita sebut tadi waktu terbaik adalah waktu muda. Sebab apa? Kita masih ada kudrat yang banyak. Kita boleh cari lagi banyak-banyak hasil. Dan hasil tadi, kita tak nak hasil tadi hanya mati ataupun hanya habis di dunia. Contoh apa maksud saya ni, tuan-puan, katalah kan, kita duk cari, kita kerja ni puas-puas, kita pulun kerja kan, penat-penat ni duk kerja sampai dapat gaji. Bila dapat gaji, kita beli makanan. Kita mendapat gaji tadi dengan fokusnya hanya untuk membeli makanan, membeli pakaian, menghabiskan dengan urusan-urusan dunia semata-mata. Dan akhirnya duit tadi habis. Dan kita tengok bila tadi dari sudut makanan kan, makan katalah kita beli untuk bulanan punya dalam 100-100 setengah contohlah ya, ataupun ada orang kadang-kadang dia makan besar, ya, satu keluarga makan besar, satu meja saja 200 setengah, kadang-kadang lebih lagi pun kan, makan macam-macam. Dan kita tengok tuan-puan, daripada yang banyak-banyak tadi, kerana apa? Kerana kita tak memikirkan tentang orang lain kan, kita duk fikir untuk keluarga kita, untuk perut kita. Akhirnya dengan nilai 200 setengah makanan tadi, kita makan, masuk dalam perut 200 setengah tadi, akhirnya jadi apa? Jadi najis. Dan akhirnya macam tu, ya, akhirnya kita kata dalam bahasanya terbuanglah kan, tidak bernilai lah sudah, kerana 200 setengah tadi bila jadi najis dah tak boleh jadi apa dah, seolah-olahnya begitulah kita kata. Kalau kita tidak memikirkan tentang perkara yang lebih besar, tentang bantu orang, tentang perkara-perkara yang lebih perlu untuk kita aulakan. Itu antara contoh. Sebab itu bila kita sebut waktu muda ini waktu terbaik, kerana waktu inilah kita boleh, banyak kudrat yang boleh kita buat, yang banyak untuk kita bantu orang lagi, insya-Allah. Itu pertama. Dan yang kedua apa? Wasihataka qabla saqamika. Apa maksudnya? Nabi sebutkan, Nabi sabdakan, bila waktu kita sihat ini sebelum datangnya sakit. Ya, subhanallah. Ya, sebab itulah tuan-puan, ya, bila saya mengenali beberapa kes klien, ya, macam-macam lah keadaan kan, ada yang mental health problem, ya, keadaan mental yang tidak stabil, ada keadaan-keadaan yang depression, tertekan yang teramat, ya, sehingga kan bila keadaan begitu sangat-sangat mengganggu, ya, mereka terganggu, tak boleh nak keluar bekerja, ya, tak boleh untuk macam-macam, ya, semuanya macam seolah-olah terputus, ya, dengan hubungan dunia yang sebenar. Jadi bila dalam keadaan tu kita kata mereka ni sakit, ya, maka bila kita bincang ni tuan-puan, dalam keadaan seperti itu, nak cari kerja pun dah tak boleh, kan, ada benda-benda yang menghalang. Sama juga kalau tuan-puan yang dalam keadaan yang contoh sakit fizikal, apa-apalah kesakitan kan, bila dalam keadaan sakit, contoh sakit lutut, sakit pinggang kan, dah mula banyak-banyak kesakitan, dah tak boleh bekerja seperti dulu kan. Kalau dulu berdiri lama 10-8 jam tu tak ada apa-apa, tapi sekarang berdiri 3 jam pun dah sakit lutut contoh kan. Bila kita tengok keadaan ini, subhanallah, perubahan yang sangat-sangat ketara ini, saya selalu kalau pergi mana-mana kuliah, saya tanya dekat ibu-ibu, ya, ibu-ibu muslimat yang kuliah duha, kuliah muslimat, saya kata, ibu-ibu yang depan saya, rindu tak zaman muda? Kan, apa kadang ibu kata rindu, Ustazah, ya, rindu. Kenapa saya kata? Ya, sebab bila saya tanya kenapa rindu, nanti ibu-ibu muslimat kata apa? Sebab Ustazah, zaman muda kami boleh jalan laju, zaman muda kami boleh buat macam-macam. Dah berusia ni, duduk lama tengok kuliah, dengar kuliah pun dah sakit lutut, dah sakit pinggang, contoh begitu kan. Tengok, bila saya tanya pula, ada tak beza zaman muda dengan zaman tu? Ada Ustazah, subhanallah, tengok. Ya, sebab itulah tuan-puan muslimin muslimat, kenapa kita nak kita kata waktu terbaik ini adalah waktu sihat kita. Sebab waktu sihat inilah kita boleh bekerja, kita boleh mencari apa-apa perkara yang boleh lagi membantu orang lain dengan fokusnya. Sebab itu saya suka letak perkara ini dalam hidup saya. Sama-sama cuba kita amal, kita cuba buat sama-sama, insya-Allah. Apa dia? Kita bangun saja tidur, kita buka mata tuan-puan, kita fikirkan
apa hari ni yang kita nak buat untuk orang lain dapat kebaikan. Apa manfaat yang kita nak sebar untuk orang lain. Jangan kita buka mata, kita cuma fikir, oh apa yang aku nak buat untuk diri aku, untuk diri keluarga aku sebagainya. Tidak. Kita lebih besarkan manfaat tadi. Bangun je tidur, buka mata tadi kan, fikir juga apa perkara yang kita nak buat yang orang lain dapat kebaikan atau manfaat. Moga-moga. Ya, sebab apa? Bila Allah berikan kita kesihatan, itu kita fikirkan itu sebagai satu amanah. Ya, satu amanah. Dari apa yang kita sihat sekarang. Sebab itu, bila ulama kata apa? Tanda kita syukur, selain daripada lisan, kita menzahirkan dengan ucapan Alhamdulillah, pujian kepada Allah, dengan anggota kita. Ya, ulama kata dengan menzahirkan rasa syukur adalah dengan melakukan perkara yang Allah suka, Allah redha. Dengan anggota yang kita ada ini. Kita masih sihat ini tuan-puan. Tangan kita sihat, kaki kita sihat, badan kita sihat, seluruhnya sihat. Maka Alhamdulillah, macam mana nak bersyukur balik kepada Allah? Guna anggota tadi dengan tujuan Allah redha. Guna anggota tadi, moga orang lain dapat manfaat yang lebih banyak insya-Allah. Subhanallah. Sebab itu kita nak moga-moga waktu sihat inilah kita bersegera untuk buat kebaikan. Jangan tunggu sakit. Kan bila orang kata oh sihat ni ustazah kami nak pulun buat kerja, kan? Pulun buat kerja tiba-tiba sakit. Dah bila sakit terlentang ke atas katil, dah tak boleh nak buat apa-apa. Waktu tu kita akan bertanya pada diri kita, waktu sihat, apa kebaikan yang kita dah buat? Waktu sihat, apa manfaat yang kita bagi pada orang lain? Tak ada. Allah, ruginya kita. Bila kita terbaring, kita dah tak mampu nak buat apa-apa. Sebab itu tuan-puan, segerakan waktu ini insya-Allah. Moga-moga Allah redha. Moga-moga kesihatan yang kita ada ini lebih banyak manfaat kebaikan untuk orang lain insya-Allah. Itu kedua. Yang ketiga apa dia? Wa ghina'aka qabla faqrika. Iaitu bila kita dalam keadaan kita kaya sebelum datangnya keadaan kita fakir atau dalam keadaan yang kita sempit dalam sudut harta, ya, kefakiran ataupun kemiskinan. Bila ada orang kata oh tunggu kami kaya lah kan, tadi kan saya sebutkan tunggu kaya lah nanti baru sedekah, tunggu kaya lah baru infak, tunggu kaya lah baru wakaf, tunggu kaya lah baru jadi penama dan sebagainya. Dan tiba-tiba kan kita tak tahu akan datang apa yang berlaku. Hatta esok, hatta sekejap lagi, hatta 5 minit sekejap lagi pun kita tak tahu apa yang akan berlaku. Sebab itu bila kita kata nantilah, rupa-rupanya kita ini bermain dengan masa. Subhanallah. Sebab itu ulama kata apa? Kita semakin hari, semakin kita bangun, kita hidup, umur kita makin bertambah. Betul, umur kita makin bertambah. Kita dah nak 2021 ni dah hujung tuan-puan, dah bulan 12. Lagi beberapa hari saja kita nak masuk tahun baru. Subhanallah, sekejapnya masa. Kan, semakin usia kita bertambah, secara tidak sedar sebenarnya masa kita semakin berkurang. Kan, yang bertambah itu umur dalam bilangannya, tapi yang berkurang itu waktu kita. Kalaulah ada jam kan, jam yang boleh kita nampak seolah-olah macam jam stopwatch tu kan, boleh tengok dah berapa bilangan, dah tinggal baki berapa, kita akan bersegera untuk melakukan segala kebaikan. Sebab itu tuan-puan, subhanallah, kita yang perlu kena bermula dengan sekarang. Sebab itu kalau kita kata nanti, tunggu kaya nanti baru kita nak sedekah, tengok-tengok tak kaya-kaya pun, sampai kesudah kita tidak melakukan sedekah ataupun melakukan kebaikan, sangat rugilah kita. Dan kita lihat apa lagi yang seterusnya disebutkan, wa faraghaka qabla syughlika, ya, ketika waktu lapang kita sebelum waktu kita sibuk, ya. Dan bila kita bincangkan waktu lapang, sebab itu tuan-puan, ada orang kata ustazah waktu saya sibuk 24 jam, kan ada, saya pernah jumpa kan, tak sempat nak buat baik, tak sempat nak ziarah orang, tak sempat nak macam-macam, tak sempat sebab sibuk dengan kerja. Kadang-kadang saya pernah datang kan, ada seorang muslimah datang, seorang wanita datang, ustazah saya ni berkejaya, saya kejaya dengan keluarga lagi, tak sempat ustazah nak baca Al-Quran, tak sempat. Kadang-kadang nak solat pun anak kacau, tak sempat nak doa lama-lama, tak sempat. Sebab itulah bila kita kata tuan-puan, masa ini kita punya, kita boleh atur masa kita. Kan? Kalau kita tidak atur dengan baik, maka masa itu akan berlalu pergi dengan sia-sia. Kita kena atur. Kalau kita kata sibuk mana pun kita kena adakan masa. Kita kena, kalau dalam bahasanya, curi masa. Kan? Kalau dah kata sibuk sangat, adakan masa. Adakan masa untuk apa? Adakan masa untuk perkara-perkara, bukan sahaja untuk diri kita. Tadi kita kata kerja, balik kerja, tidur, kemudian sambung lagi dengan rutin yang sama sahaja. Sehingga kan rupa-rupanya kita tersedar tidak ada langsung perkara yang kita tinggalkan, jejak-jejak kebaikan, jejak-jejak perkara yang ada orang lain mendapat kebaikan dan manfaat. Allahu Akbar. Sebab itu tuan-puan,
bila dalam keadaan inilah, kalau kita kata sibuk sangat, cuba duduk sekejap, kita tengok, kita list balik, kita manage balik ya, masa kita tadi ya, adakah masa-masa yang boleh untuk kita buat untuk urusan-urusan lain? Ada sebenarnya. Sebab itu contohlah yang saya yakin nanti moderator kita Saudara Hakim Ustaz Hakim akan terangkan ya, bagaimana untuk berwakaf di mana holding Sdn Bhd insya-Allah. Dan saya rasa saya stop dulu, pause dulu ketika ni insya-Allah untuk bagi laluan kepada moderator. Kita akan sambung sebentar lagi insya-Allah. Silakan. Okay, baik. Terima kasih Ustazah. Alhamdulillah. Terima kasih untuk sesi pertama ni. So Ustazah boleh binayak dulu ke apa Ustazah akan berehat dalam seminit dua, dan yang ada di Facebook teruskan kongsi dan tag rakan-rakan supaya kita semua boleh dapat manfaat pada masa yang sama. Kita sebarkan ilmu yang manfaat kita pada ini, iaitu masa terbaik wakaf. Macam tadi Ustazah dah beritahu sikit lah, bukan sikit banyak, kebaikan takkan putih sehingga hari kiamat bila kita berwakaf ni. Tambah sahabat-sahabat Rasulullah SAW pun macam Abdul Rahman bin Auf, Uthman bin Affan, tambah-tambah Abu Talhah yang ada kebun kurma yang paling banyak, dia dah bagi untuk manfaat kepada masyarakat. InsyaAllah siapa yang masih duk berwakaf tu teruskan berwakaf. Kita kumpul pahala ni, nanti mai tak akhirat kita dah prepare orang kata, insyaAllah. So pada masa yang sama Ustazah juga ada bagi tahu kenaan 5 perkara waktu terbaiklah untuk wakaf. So nanti Ustazah akan elaborate lagi yang selebihnya yang untuk sesi kedua. Okey, baik. Sebelum tu Hakim, saya nak ceritakan sikit lah apa produk dan servis yang Mana Holding sediakan untuk kita berwakaf. Mana Holding kita ada 2 program, iaitu program Wakaf Quran Malaysia dan juga Ustaz Manar. Sekarang ni Ustaz Manar. Dengan program Wakaf Quran ni kita ada Quran kita lah yang asal, yang biasa, yang kita nak wakaf kepada institusi pendidikan. Macam tadi ada buat edaran kepada pejabat pendidikan di Gulim. Alhamdulillah. Sekarang kita ada penambahan, iaitu Al-Quran terjemahan. Ini wakaf Al-Quran terjemahan. Dalam ni pun ada terjemahan semua dalam. InsyaAllah. So siapa-siapa yang nak wakaf boleh ke Facebook dan klik message di atas. Ataupun dekat live Facebook ni ada link di atas, insyaAllah. Dan Ustaz Mana ni kita ada buat, Ustaz Mana kita ada sediakan program khatam Al-Quran, di mana siapa yang mahu khatam Al-Quran dengan bimbingan boleh klik link di atas dan pergi ke FB dan IG Ustaz Mana. Kita pun ada set khatam Al-Quran di mana anda akan mendapat Manar Al-Quran soft cover. Soft cover ni kira yang lembut lah. Dia lembut. So gang dia dah lembut, dia macam batai sikit. Dapat Al-Quran Mana soft cover dan kad Ustaz Mana serta beberapa gift yang free gift yang lain lah. So dengan kad Ustaz Mana ni boleh join juga program khatam Al-Quran tadi. InsyaAllah mak bapak mana yang nak anak mereka khatam Al-Quran, mungkin sekarang kes COVID dah kurang, tapi kita still nak berjaga-jaga juga. Tak apa, duduk di rumah, budak-budak duk ambil kelas online pun mereka boleh ambil khatam Al-Quran online ni, insyaAllah. Tanpa melengahkan masa, kita break sebentar. InsyaAllah.
kembali kita pada sesi kedua untuk tajuk masa terbaik untuk berwakaf. So banyak yang Ustazah dah share tadi untuk sesi pertama. So Ustazah akan share lagi untuk sesi kedua, 5 waktu terbaik untuk berwakaf. Macam tadi pertama, waktu kita remaja sebelum datang usia tua, sihat sebelum sakit, bila kita kaya sebelum miskin, dan waktu lapang sebelum kita sibuk. So nanti Ustazah akan elaborate lagi lah, insyaAllah. Tapi melengkapkan masa lagi, kita berikan kepada Ustazah. InsyaAllah. Baik. Syukran kathir, Saudara Hakim. Baik, subhanallah, subhanallah. Macam kita dah tengok tadi, tuan-puan, para pewakaf sekalian, dua produk yang diketengahkan oleh Manah Holdings ini Berhad, antaranya wakaf Al-Quran, dan juga yang kedua adalah Ustaz Manar. Ustaz Manar, ya. Ustaz Manar, subhanallah, kedua-duanya ya macam kita bincang tadi, mendapat balik kebaikan. Kita nak sebar banyak-banyak kebaikan kepada orang ramai kan. Siapa yang mungkin sebelum ni tak pernah baca Al-Quran, tapi kerana adanya anjuran program-program seperti ini, mereka dapat pendedahan untuk kenal baca Al-Quran dengan lebih baik. Dan siapa yang dapat kebaikan tadi? Orang yang mewakaf juga kan dapat juga. Subhanallah. Dan bila kita bincang tadi kan waktu-waktu terbaik untuk wakaf, dan yang kelimanya apa? Kelimanya disebut dalam hadis adalah wahayataka qabla mautika. Waktu hidup ini sebelum waktu mati. Subhanallah. Sebab itu bila kita bincang ini tidak boleh tidak, la budda, tidak boleh tidak untuk kita lari daripada hakikat ini tuan-puan seluruhnya. Kan bila kita bincang pastilah dekat dunia ini, seluruh yang hidup dekat dunia ini, seluruh yang tinggal dekat dunia ini adalah orang yang bernyawa. Kan yang hidup, yang tinggal, yang masih lagi bekerja, yang kita kata boleh melakukan amal soleh ini adalah orang yang hidup-hidup belaka. Kan? Sebab bila kita ini ditarik saja nyawa kita dah tak bernyawa, kita tinggal jasad yang tidak ada nyawa, kita dah tak boleh nak bangun, nak melakukan apa pekerjaan sekalipun. Sebab itu apa perkara amal baik, amal soleh yang kita nak buat pun kita dah tak mampu untuk buat. Sebab itu saya sangat-sangat terkesan ya dalam surah Al-Munafiqun ayat yang ke-10. Ya, surah Al-Munafiqun ayat yang ke-10, Allah berfirman antara maksudnya, dan belanjakanlah, dermakanlah sebahagian daripada rezeki yang kami berikan kepada kamu sebelum seseorang dari kamu sampai ajal maut kepadanya. Kalau tidak, maka dia yakni pada saat itu akan merayu. Wahai Tuhanku, alangkah baiknya kalau engkau lambatkan kedatangan ajal matiku ke suatu masa yang sedikit sahaja lagi, supaya aku dapat bersedekah dan dapat menjadi orang-orang yang soleh. Subhanallah, tuan-puan, muslimin muslimat sekalian, dalam ayat surah Al-Munafiqun ayat 10 ini, bagaimana digambarkan orang yang mati nanti minta untuk balik-balik, untuk bangun balik, untuk hidup semula dekat dunia, untuk buat banyak amal soleh dan untuk buat sedekah. Kenapa dibincangkan tentang sedekah? Daripada banyak-banyak amal ibadah, daripada banyak-banyak perkara kebaikan, kenapa difokuskan juga tentang sedekah di sini? Kerana kita tahu dengan sedekah, satu perkara yang kita keluarkan, satu perkara yang kita sedekahkan, kita akan dapat banyak manfaat, kita akan dapat banyak ganjaran. Kan berbanding dengan satu perkara yang kita hanya buat untuk kita dan akan berbalik satu benda untuk kita. Mungkin begitu. Tapi bila kita buat kerana sedekah tadi untuk orang lain yang dapat manfaatnya kita tak tahu, lebih ramai dapat manfaat. Kita wakaf kepada Manah Holding sebagai contoh, kita salurkan sumbangan sebagai contoh, yang dapat manfaat tadi dalam kelas-kelas Al-Quran lebih daripada 1,000 orang, lebih 2,000 orang, lebih 3,000 orang. Maka subhanallah, bayangkan 3,000 orang yang dapat kebaikan tadi, dia dapat faham dan pandai Al-Quran dengan baik, maka akhirnya akan dapat balik kebaikan tadi pada kita. Banyaknya. Kan kalau kita sendiri tuan-puan, kita nak ajar 3,000 orang, contohlah kan, contoh ya, katalah ada orang kata tak apalah Ustazah, saya nak ajar. Contoh kan, seorang-seorang. Takkan sampai 3,000 contohlah nak kata begitu sekali. Ya, tapi bila ada platform-platform sebegini dibesar luaskan, ya, diperluaskan lagi manfaatkan kebaikan tadi, maka akhirnya tuan-puan, inilah kita kata, kita nak buat ini, kita nak bersegera masa kita hidup. Sebab apa? Akhirnya bila kita mati nanti, malah orang yang mati nanti, orang yang meninggal dunia nanti, dah dirakamkan pun dalam Al-Quran. Benda ini tidak berlaku lagi pada kita. Kita masih hidup, kita belum mati lagi. Tapi dia telah dirakamkan, telah diberi gambaran. Allah memberi gambaran pada kita, manusia ini, bahawa nanti engkau mati, engkau akan minta ini pada aku, pada Allah. Subhanallah. Ya, maka kita akan meminta pada Allah, ya Allah, hidupkan kami, ya Allah, lambatkan sedikit waktu untuk kami mati, ya Allah, seolah-olahnya begitu.
Untuk kami buat amal banyak-banyak. Untuk kami banyak-banyak sedekah, ya Allah. Tapi waktu itu, adakah ianya berhasil permintaan kita? Tidak. Sebab itu saya selalu pesan juga pada diri sendiri. Kita ini manusia, kita boleh berubah. Yes, kita boleh berubah. Orang yang mungkin dulu jahat nak berubah jadi baik. Sempat ke tidak? Sempat kalau dia hidup. Sempat dengan taubat. Kalau orang sebelum ni miskin, dia nak berubah jadi kaya. Sempat ke tidak? Sempat dengan usaha lagi sungguh-sungguh. Sempat. Kalau dia ini orangnya sebegini, kemudian dia nak buat lebih baik dan lebih baik. Sempat ke tidak? Sempat. Ada masa. Sempat. Boleh berubah waktu hidup kat dunia. Tapi tuan-puan, segala-galanya tadi akan terputus habis bila kita ini meninggalkan dunia. Kita mati, kita meninggal dunia, apa perkara yang kita nak mohon, kita nak doa tadi pada Allah, semuanya dah terputus habis. Kerana apa? Kita dah tidak lagi bernyawa. Kalau waktu hidup kita nak doa pada Allah, ya Allah murahkan rezeki kami, ya Allah berikan keampunan dan sebagainya, kita doa pada Allah waktu kita hidup. Kita sempat, kita boleh buat. Tapi waktu mati nanti, tengok bagaimana dalam disebutkan dalam kisah ataupun dalam ayat tadi ni, kita minta doa pada Allah ni, kita minta pada Allah, ya Allah hidupkan balik kami, ya Allah. Ya Allah hidupkan balik kami, ya Allah, untuk kami buat amal. Tidak, kita tidak akan seolah-olah nak katanya tidak boleh dah waktu itu akan berlaku. Tidak akan berlaku. Sama sekali tidak akan berlaku. Sebab itu subhanallah, sekaranglah kita nak bersegera. Moga-moga tuan-puan, waktu inilah waktu terbaik kerana kita masih hidup. Kita masih lagi bernyawa. Kita masih lagi boleh berfikir dengan akal waras kita. Betapa ramainya manusia yang mereka tidak merasa menghargai rasa kehidupan ini sehingga mereka memilih untuk mencari jalan yang singkat. Ya, kerana mereka rasa hidup ni dah tak bererti, hidup ni macam-macam dugaan, ujian. Sehingga mereka banyak menyalah-nyalahkan Allah, menyalah-nyalahkan takdir. Dan akhirnya mereka menjadi orang yang sangat-sangat rugi kerana makin jauh dan jauh daripada rahmat Allah, makin jauh daripada redha dan makin jauh daripada kasih sayang Allah tadi. Sebab itu tuan-puan, untuk kita lihat lebih dalam kan berkaitan tentang wakaf ini, saya suka kita simpulkan apa hikmah wakaf ini antaranya. Ya, tadi kita dah bincang kelebihan, kita dah bincang waktu terbaik untuk wakaf. Dan hari ini ataupun untuk sebagai nak hampir kepada penghujung ini, kita lihat apa hikmah kita ini dianjurkan untuk berwakaf sebenarnya. Yang ada beberapa perkara, insya-Allah kita kongsikan beberapa. Antara yang pertama, yang pertama tuan-puan adalah untuk melatih kita bersyukur. Kenapa kita nak kena wakaf? Kenapa kita nak kena sedekah? Kenapa nak kena bantu orang? Melatih diri kita bersyukur. Cuba tuan-puan kita lihat, kalaulah kita rasa harta ni kita punya, kita nak simpan kita saja, harta ni kita yang cari, kita yang kena kerja, contoh kita rasa begitu. Ya, sehingga kita rasa berat untuk menyalurkan, menyumbangkan walaupun sedikit cuma dari harta yang kita ada. Rezeki yang Allah bagi pada kita, kita rasa berat. Sebab kita rasa inilah penat lelah kita. Dan itu akan menjadikan kita makin sombong. Ya, kita akan jadi manusia yang sombong. Sombong kepada manusia yang lain, kepada makhluk. Dan kita takut, apa dia tuan-puan? Kita takut kita sombong kepada Allah. Subhanallah. Kita menjadi sombong kepada manusia, kepada makhluk lain itu satu hal. Kita sombong, kita tak nak bantu orang, kita tak nak keluarkan sedikit pun daripada harta yang kita ada. Walaupun mungkin sedikit dah harta kita, sedikit daripada itu pun kita tak nak, kita rasa berat. Dan kita takut daripada hal itu akan membawa kita sombong kepada Allah. Sombong kepada Allah dalam arti kata, kita tahu ini rezeki daripada Allah. Tapi kita sombong, kita tidak seolah-olah kita tidak peduli dengan apa pun ganjaran, dengan apa pun motivasi, dengan apa pun perkara kebaikan yang bakal kita dapat. Kita cuba untuk lari daripada hakikat itu, kita tak nak bersedekah, tak nak bantu orang. Jangan tuan-puan, kita tak nak kita jadi sombong kepada Allah. Kita tak nak sombong, kerana apa? Akhirnya orang yang sombong inilah sahabat-sahabat kepada Fir'aun, sahabat-sahabat kepada Qarun, sahabat-sahabat kepada Haman. Subhanallah. Orang-orang yang sombong ini yang akhirnya hidupnya dalam keadaan yang mungkin kita tengok hidupnya dalam keadaan kaya, mewah dan sebagainya, tapi matinya dalam keadaan yang hina dan hina. Subhanallah. Itu antara pertama, kita banyak bantu orang untuk latih diri kita untuk banyak bersyukur. Sebab itu tuan-puan, jom sama-sama kita kena banyak sangat-sangat kita tengok banyak lagi orang susah. Kan bila kita tengok, ya Allah, ada lagi orang susah daripada kita, kita akan cuba untuk bantu dan bantu. Kita akan lebih untuk bersyukur dengan apa yang kita ada. Kita rasa, ustazah, kami tak banyak harta, macam mana nak bantu orang? Tuan-puan, kalau kita tengok ada orang yang lagi tak ada harta daripada kita, kita akan rasa rupa-rupanya harta yang kita ada ini cukup untuk kita. Dan malah cukup untuk memberi pada orang lain pun.
insya-Allah. Dan yang kedua apa? B yang kedua, hikmah kenapa untuk kita berwakaf ini adalah berterusan. Apa yang berterusan? Kebaikan yang kita akan dapat itu berterusan. Dan kebaikan manfaat yang orang lain dapat juga akan berterusan. Subhanallah tuan-tuan, cuba bayangkan kalau tadi disebutkan adanya Ustaz Manar ya, yang akan mengajar Al-Quran pada individu atau kelompok-kelompok tertentu daripada hasil wakaf yang kita bagi, daripada hasil sumbangan yang kita bagi, daripada seorang yang pandai tadi, daripada yang seorang pandai tadi, kemudian mengajar pula orang lain yang pandai, kemudian mengajar daripada hasil yang seorang tadi mengajar pula yang lebih ramai. Subhanallah, cuba bayangkan tuan-tuan, yang berkembang dan berkembangnya kebaikan tadi tanpa kita sedar. Rupa-rupanya bila kita mati nanti, di hari akhirat nanti, kita rasa kita wakaf tadi mungkin nampak sikit. Tapi kerana kebaikannya tadi tidak terkira di akal fikiran kita. Rupa-rupanya nanti kita lihat banyaknya ganjaran daripada hasil apa yang kita tuai ataupun kita tanam sekarang ni, kita akan tuai akan datang. Subhanallah. Yang kedua itu tadi, berterusan kebaikan yang kita dapat. Dan yang ketiga apa tuan-puan? Ini pastilah hikmah ataupun kenapa perlu untuk kita berwakaf, untuk kita berkongsi kebaikan bersama semua orang. Kita nak, kalau kita rasa kita dapat kebaikan yang ini, kita nak juga orang lain dapat kebaikan yang sama. Tuan-puan sekalian, insya-Allah, moga-moga kita menjadi asbab orang lain mendapat kebaikan. Moga-moga kita menjadi sebab orang lain suka kepada kebaikan. Dan akhirnya tuan-puan, kita nak generasi, dan akhirnya generasi yang baik-baik, generasi Al-Quran, yang mana mereka ini terdidik, terbentuk, akhlaknya, ilmunya, dan seluruhnya terbentuk kerana mengikuti ajaran ataupun mengikuti apa yang terkandung dalam Al-Quran Karim, insya-Allah. Sebab itu subhanallah, cantik sangat kan bila kita bincangkan tentang wakaf ini. Perkara wakaf ini telah dibincang terlalu lama dah tuan-tuan. Kalau kita lihat ada beberapa tempat pun yang dibina itu hasil wakaf semata-mata pun ada, pernah pun ada, dan di Malaysia ni ada ke tidak? Ada tuan-puan sebenarnya kan, bangunan-bangunan yang dibina hasil kerana sumbangan wakaf semata-mata pun ada. Sebab itu sebenarnya apa kita nak bincang, bila kita wakaf, kita sebenarnya saling menguatkan kan, bila seorang bagi dan sama-sama saling memberi, dan akhirnya benda perkara itu tadi saling menguatkan, dan itulah kita bentuk satu ekonomi yang lebih kukuh, insya-Allah, ekonomi orang Islam. Subhanallah. Dan saya rasa mungkin saya serahkan semula kepada saudara Hakim, Ustaz Hakim. Ada soal jawab ya? Kat Facebook ada soalan tu. Opsi sekarang tak ada. Tak ada. Dekat Facebook tak ada. InsyaAllah nanti kalau ada soalan. Sekarang mungkin tak ada. Tapi tak apa, terima kasih. Terima kasih Ustazah kerana memberi penerangan panjang, insyaAllah. Pada masa yang sama, penerangan yang Ustazah bagi itu memang mampat dan bermanfaat yang kita boleh implement dalam kehidupan keharian kita, insyaAllah. Apa yang saya dapat pun 5 perkara, 5 waktu terbaik tu memang macam ingat 5 perkara nasyid tu. So kita bila kita nak berwakaf tu, kita kena ingatlah 5 perkara tu. Selagi kita ada waktu tu, selagi tu kita boleh berwakaf. Okey. InsyaAllah saya nak doakan semua supaya semua dapatlah dah hadam apa yang Ustazah dah bagi tadi, insyaAllah. Jadi sekali lagi saya nak ucapkan terima kasih kepada penonton-penonton kita yang ada di Zoom dan juga di Facebook. Di Facebook insyaAllah tak apa, walaupun siapa yang tak dan, kita rekod kuliah awal ni dan kuliah-kuliah awal yang lain boleh tengok, insyaAllah. Tengok bila waktu mengizinkan, tengok dan share kepada orang lain. Mungkin orang lain mereka mungkin ada kesusahan hati sekarang ni, pasal biasalah COVID, orang pun kerja pun duk kadang-kadang resah. So insyaAllah rezeki ada, semua ada rezeki masing-masing, dan Allah janjikan rezeki kepada setiap orang. So share bila bermanfaat, kita nak bagi bermanfaat kepada seluruh masyarakat, insyaAllah. So jadi sebelum saya nak tamatkan sesi kuliah awal, nak jemputlah Ustazah untuk bacakan sedikit doa lah untuk menutup kuliah awal kita pada hari ini, insyaAllah. Baik,
Terima kasih kepada Saudara Hakim. Sebelum kita sama-sama berdoa, saya nak buat khulasah kesimpulan. Kita lihat dalam surah Ali Imran ayat yang ke-92. Ya, Allah berfirman ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. Sadaqallahul Azim. Allah berfirman, kamu tidak akan memperolehi kebaikan sebelum kamu mendermakan sebahagian daripada harta yang kamu cintai, dan apa-apa pun yang kamu dermakan, sesungguhnya Allah Maha mengetahui. Subhanallah tuan-puan, kita nak biarlah apa yang kita berikan ini adalah beri yang paling terbaik untuk kita, dan akhirnya tuan-puan, kita nak sama-sama mendapat juga kebaikan, manfaat itu dunia, dan yang lebih penting adalah kebaikan manfaat untuk hari akhirat kelak, insya-Allah. Jadi jom sama-sama kita berdoa dalam petang-petang, fasa-fasa petang ini, kita doa, kita panjatkan doa kepada Allah Azza wa Jalla. Moga Allah berikan sepenuhnya kekuatan pada kita, sepenuhnya kelancaran pada kita. Apapun kebaikan yang kita nak buat, moga Allah berikan kebaikan tadi dan berkekalan kebaikan tadi. Diberikan keteguhan hati untuk membuat segala kebaikan dan dalam keadaan kita melakukan dalam keadaan ketaatan, insya-Allah. Jadi oleh itu jom sama-sama kita berdoa. Kita bukakan ataupun kita doa, kita mulakan dengan umul kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa anzilhul munzalil muqarrab minka yawmal qiyamah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa imamil muttaqin wa ala alihi wa ahli baiti wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa 'afatan fil jasad wa ziyadatan fil 'ilmi wa barakatan fil rizq wa taubatan qabla al maut wa rahmatan 'inda al maut wa maghfiratan ba'da al maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wal afwa 'inda al hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma ahyina bil iman wa mitna bil iman wa adkhilna jannata ma'al iman. Allahumma ighfir lana dhunubana wal walidayna warhamhuma kama rabbawna shaghira wa jami'al mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alayna bi su'il khatimah. Allahumma ya muqallibal qulub tsabbit qulubana ala dinik wa ta'atik. Rabbana afrigh alayna sabra wa tawaffana muslimin. ربنا هب لنا ذرياتنا من الصالحين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة الحسنة وقنا عذاب النار. وقنا عذاب النار يا الله. وقنا عذاب النار يا الله. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Inna wa minkum taqabbal ya karim. InsyaAllah moga-moga kita jumpa lagi tuan-puan, seluruh penyumbang pewakaf yang bersama dengan Manah Holdings. Tahniah, alhamdulillah, syabas saya ucapkan. Teruskan, jangan berhenti. Dan kepada siapa yang baru nak berjinak-jinak dengan bidang wakaf, terus dan terus, jangan berlengah, jangan berfikir 2-3 kali, terus untuk kita segera melakukan kebaikan. Dan saya sudahi dengan ribuan kemaafan seandainya kata ada perkara-perkara khilaf, salah, silap daripada saya, dan segala ilmu daripada Allah Azza wa Jalla kita berhak untuk ambil dan amal. Sekian, terima kasih kepada Manah Holding, terima kasih kepada saudara Hakim. InsyaAllah kita jumpa lagi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sekali lagi saya nak maklumkan terima kasih kepada Ustazah dan pokah-pokah dan yang hadir pada ini.
InsyaAllah saya tutup majlis kita pada ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.